Assalamualaikum guys. Salam sejahtera Welcome back to my channel. Alright. Semoga anda sihat-sihat belaka. Semoga anda dimurahkan rezeki. Semoga anda dalam keadaan yang baik. Okey. Hari ini saya nak testing PB repeat 45 cm. Okey. Saya nak ucapkan selamat datang kepada yang baru hadir ke channel saya. Jangan lupa tekan button subscribe di bawah sana. Right? Kepada yang telah hadir, terima kasih, jutaan terima kasih. Jutaan terima kasih. Okey. Tanpa membuang masa lagi, okey, kita saksikan. Okey, bye. Okey guys, setup yang sama. Alright. Aku cuba main top water. Top water. First cast of the day. Bismillahirrahmanirrahim. Moga ada rezeki hari ni Okay guys. Poksunya bulu-bulu Strike guys. Cakap. Kita cash release je
Strike guys. Size guys, size. Size juga guys. Okay guys, kita catch and release. Thank you, bye bye, good fight. Oi, depan ni dia ambil. Kerapu. Kerapu lombong. Hei, kerapu lombong bro. Gede aku.